Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin -al -al wa sallallahu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul qadami lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ba kita <coughs> sambung balik kitab kita ni kitab Sabi dan Muhtadi. Ah. Uh, Ada Quran lagi lah Ah uh, ya perkara yang diharamkan apa tidak boleh dibuat apabila menyentuh Quran eh. kita baca hak kitab Jawi dulu, kitab Sabin tadi ni muka surat 102. Gitulah kita baca dulu lepas tu kita baca Rumi tu nak supah dah. Okey adapun barang yang dinamai dengan ia, ia, dengan musaf tu pada uruf maka haram menanggung dan menyentuh dia. Jadi jika dikosak, diniatkan tatkala menyurah menyurat dia akan tabaruk dan azimat sekalipun kerana tiada kibilangan qasat tabaruk, qasat tabaruk lah, niat tabaruk, ketika itu inilah hasil yang tersebut dalam tufah. Maka diketahui daripada yang demikian itu bahawasanya, jika di surat, Quran daripada uh, awalnya hingga akhirnya dengan qasat tabaruk dan azimat haramlah menyentuh dia dengan <coughs> menanggung dia. <coughs> Kita baca dah lebih kurang dah. Dan jika lo syak seorang pada barang yang tersebut tersurat atas Quran, adakah dikosak dengan dia tak kala menyurat ya tulis tulis Quran itulah. Akan dira, uh, dirosah belajar agak pula atau akan tabaruk atau untuk ambil berkat. Halal baginya menyentuh uh, dan menanggun dia kerana menilik kepada asal ketiadaan haram dan ketiadaan wujud manik penghalangnya. Eh? Dilak uh, manik ni dilaranglah. Eh? Dan tiada ditilik pada masalah ini kepada korinah uh, petunjuklah bersalahan pada masalah yang telah diterdahulu iaitu pada barang yang tiada dia kosat uh, oleh oleh yang menyurat dia yang tulis dia akan dirosah uh, dan tiada akan tabaruk maka berkendak pada masalah itu kepada menilik uh, korinah petunjuk seperti yang telah terdahulu perkataan atasnya dan muhtamal uh, qaul uh, muhtamal pula haram menyentuh dia pada masalah ini kerana mengamalkan bagi ihtiyat berhati-hati demikianlah di hasil yang tersebut dalam Tufah dan syarah irsyad okey kita baca nah okey ada pun satu nama al-Quran menurut adat istiadat menurut uruf menurut kebiasaan ni eh, orang panggil Quran haram membawanya dan menyentuhnya lah. dan jika dimasukkan pada saat menulisnya hanya untuk memperolehi berkah. Kalian tulisnya hanya untuk memperolehi berkah dan dia jadi azimat sekalipun. Kalau haram menyentuhnya lah. Kerana dimasukkan untuk mengambil berkah. Menulisnya. Ambil berkah. Tulis tu ambil, ambil berkah. Inilah ringkasan yang disebutkan dalam kitab Tufah. Dan dapat difahami dan diterangkan itu. Kalau Quran ditulis dari awal hingga sampai akhirnya. Dengan mendapat berkah dan jadi keazimat. Haramlah menyentuhnya dan membawanya. Ini satu pendapat satu tu. Kata Haralah. Walaupun Bukan masalah Quran penuh ni Sebahagian daripada Quran Dan kalau seorang ragu tentang sesuatu yang tertulis di atasnya Akan ayat Quran Apakah dimasukkan pada saat menulisnya Surat tadi menulisnya Untuk jadi kebahan pelajaran Di pelajaran Atau hanya untuk mendapat keberkah saja Itu dari Quran ni yang berkah dah Halal baginya menyentuhnya Dan mengangkatnya Kerana melihat pada asalnya tidaklah haram Kali ragu tu tulis ni untuk pelajaran ke untuk berkah ke mana suara dan tidak ada larangan dan dalam masa ini tidak perlu diperlukan lagi tanda-tanda untuk menentukan maksudnya tak perlu kita tengok uh, hujung. kalau kita ragu-ragu antara kita tulis ni nak ambil berkah ke ataupun uh, untuk bahan pelajaran eh. maka dia kira ikut hasan ikut pendapat nilai mutakhir masa ini kata uh, tidak harailah. Asal-asalnya boleh setuh. Nah. Perbezaan dalam masalah yang telah lalu ialah sesuatu yang tidak dimasukkan oleh penulisnya untuk dijadikan bahan pelajaran. Dan tiada juga untuk mendapat keberkah. Maka dalam hal ini diperlukan uh, korinah lah. Petunjuk untuk mengetahui maksud sebenar penulis seperti yang telah diterangkan terdahulu. Kalau dia tak jelah lah. Tapi dia boleh cari buktilah dia buat ni atau ada siapa je buat lah. Dan kemungkinan pula men, kemungkinan pula haram menyentuh pada masalah ini kerana melaksanakan istiad berhati-hatilah. Demikianlah kesimpulan yang terangkan dalam kitab Tufah dan Syarah Al-Risad. <coughs> Jadi gitulah kalau walaupun betul bukan Quran sepenuhnya dah. Nah, sebahagian Quran eh. <coughs> Okey, satu 30 juzuklah kita kata dah. Sebahagian pada Quran maksudnya satu juzuk ke, satu surah ke. dia tu tulis atas dasar apa dah? Kalau atas dasar apa kata ambil berkat dan azimah dia kata dah dia kata to, uh, itulah uh, dia kata tak boleh setuh ya, tak boleh setuh ya. tapi atas dasar pelajaran ya, untuk belajar dah balik balik ni. Kat mana sebenarnya dia ni? Kalau memang dimasukkan pelajar eh, Haram membawanya Kalau kita tengok atas ni Kalau sekadar berkah dan azimah Tak haram eh. Bawah ni kata haram pun Tetapi sini kata Kalau dia tak tahu Antara dia ambil pelajar untuk pelajar eh, Ataupun untuk berkah saja ha. Hmm. Dia macam isu zikir dah, dah. Kalau kita baca dalam junub Kalau kita baca zikir uh, Ayat Quran sebagai zikir uh, Tak ada khilaf lah Maksudnya sepakat kata boleh Baca ayat kursi ke Baca apa-apa Dengan maksud zikir Tapi kalau dalam masuk uh, Baca Quran uh, Ia jadi khilaf lah. Ada kata boleh Ada kata haram Ada kata makruh Macam-macam lah eh. Lah. Begitu juga sini lah. Kalau dalam bentuk azimat Berkah ia Kata boleh Silap ni ada tinggal ni Gini lah Azimat tu boleh dah Azimat ni berkah boleh Atau ini ni dalam masuk pelajaran. Ataupun tulis sebahagian Quran Jadi dia kata macam Quran lah so, nah, Sebahagian berkuran Begitulah lebih kurang lah hmm. Tapi Apa-apa Begin. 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 Kalau untuk berhati-hati apa Begin. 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 lah. Begin. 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 Bermula harus uh, serta karohiyah nah, menanggung, uh, men, telah menanggung bawa mushaf serta mata benda selain pada musakur eh dan jika ada mata benda itu satu juga ada satu kargo saja ada ia kecil sekalipun dengan syarat jika dikosaknya hanya menanggung mata benda juga atau tidak dikosaknya menanggung sesuatu juga punya sudahlah. <tuh>, dia kata boleh tapi makruh mengangkat Quran, menangguk Quranlah. Ah ha, yang bercampur dengan benda lain ni, Mata benda tu benda-benda lain. Jika benda tadi hanya satu perkara dan bentuknya kecil saja dengan syarat hanya mengangkat benda itu saja. Dan tidak atau tidak dimasukkan sama sekali mengangkat ni. Dia kata gitu ha, ni, kata mohon bos pellet ni nak. Ah ha, Ibnu Qayyim ajar lagi dalam kitab dia. Apa kata? Ila muwaqqi'inah dia. Yang marah menang ni, <laughs> Maksudnya bos pellet. Ada ha, tak akak Quran, akak benda lain ni? Eh. Tahu dah Al-Quran niat setelah mana Niat benda kita telah tahu hati Benda hak kita tahu kita nak buat Kita rojak kita niat lain setelah mana pun payah ni Kecuali kita tak sedar ni Sebenarnya menyusahkan ke lah kita kira tak Nak kira tak ni semata-mata kerana niat Kalau niat ada dah Quran kita tahu Quran dia tu Tapi niat nak akad benda kecil dia tu Dah Sedangkan kita tahu dah ada Quran lah Kira boleh berlaku dah sendiri ni Jadi khilaf lah kita ikut ni Hak ni kata kerah pergi dalam Uh, mazhab uh, syafi'i asal gitu jadi payah kan? Tapi kalau dia masukkan mengangkat Quran saja. Okey, saya kata lagi. Ataupun jika dikosaknya, uh, diniatnya menanggung bersahaf dua. Nah, atau kosaknya menanggung kedua-duanya. Maka iaitu haram. Inilah yang diiktimak kali Syekhul Islam. Syekh Zakaria Asari. Uh, dalam syarah minhaj. Dan juga Syekh Ibn Hajar dalam Fatuhul Jawad. Sheikh uh, Syekh Ibn Hajar Al-Hatamina. Ada poin yang diiktimak kepada Syekh Ibn Hajar dan Tufah pula. Maka bahasanya tiada halal daripada yang empat surah. Itu melainkan pada satu surah daripada satu gambaran eh, lah. Bukan surah al ha, Quran dan surah gambaran. Eh. Daripadanya, dari empat jenis. Satu jenis daripada empat jenis tu. Daripadanya itu apabila dikosaknya menangguh mata benda jual. Ha. Jadi kata, tapi kalau dimasukkan mengangkat Quran ataupun menanggung Quran ni nak no? Dia tak debit ke kapal akad Quran ke? atau dimasukkan mengangkat kedua-duanya akad benda lain kata nak ke quran kata maka haram dah ha, ni kalau nak bunyi niat nak akad nak tanggung kurai dah ila dikuatkan oleh syekhul islam uh, syekh zakir syekhul islam Zakaria Ansori ansari dah dalam mazhab kita ni syekhul islam dia syekh zakir Ansori lah. dalam mazhab uh, hamba dia tu syekhul islam bin taimiyah ni tapi hmm. kita ni syekhul islam zakir Ansori mazhab syafi'i dalam syarah minhaj dan syekh ibnu hajar al-hatamilah dalam fathul jawad dan yang dikuat kalau Syekh Ibn Hajar dalam kitab tufahnya Tidak boleh dari empat bentuk tadi tu. Empat jenis tadi Terkecuali satu bentuk Iaitu yang dimasukkan mengangkat benda sahaja tu. Ni. Niat nak angkat benda lain tertiba tiba ada kurai Barulah Tak niat angkat kurai Puan saya rajak sana ni, lah nah, Benda dia tahu Nak niat setelah mana mesti tahu dah Automatik lah hmm, Nah, nah Pajuh lah Diti sangat dia jadi pajuh lah hmm. Lepas tu, Okey, dan harap pada yang tiga bentuk, tiga surah ni, tiga jenis yang tinggal lagi iaitu apabila diqasaknya, diniaknya menanggung mushaf, jua atau diqasaknya, diniaknya menanggung kedua-duanya. Jadi ak ak nak akad benda lain nak akad Quran kata dah. Hmm. Atau tiada diqasaknya menanggung sesuatu daripada keduanya. Tak boleh jugak dah. Pakai akad lah. Tak ada niat gapo nak akad siapa gapo dah. Tak ada tak ada dah. Saya kata dah. Tak ada niat gapo pun tak ada. Adapun yang diiktiraf oleh Syekh Ramli dalam nihayah, maka bahawa tiada haram daripada yang empat surah itu. Belai kepada satu surah jua. Tidak haram daripada empat je ni. kita bincang ni. Hanya satu je daripada empat jenis cara bawa Quran tu. Cara tangguh Quran tu yang dikatakan haram. Hal lain tu boleh lakukan. Iaitu apabila dikosaknya, diniatnya menanggung mushaf jua. Dan halal pada tiga surah yang tinggal kalau dia gabung dah. Tu kata kata ni masalah kita apa khidah dah. Tak kira masalah lain lagi dah. Nah, dah. Jadi sini nah, dan haram ketiga bentuk yang ini ialah boleh dimasuk mengangkat Quran sahaja atau dimasuk mengangkat kedua-duanya atau tidak dimasukkan mengangkat salah satu keduanya. Itulah pendapat Syekh Ibn Hajar Al-Hatami tadi lah. Ataupun Syekh al Zakir Al-Ansari dia. Jadi, hmm, Itulah. Jadi akad Qur'an saja, akad Qur'an dan benda lain ataupun tak niat nak akad gagal apa pakai tak ada nak akad benda lain pakai ragu tak tahu bahu banyak-banyak barang -banyak tu pakai akad cara dah. Jadi tak boleh berlaku dia kata <laughs> ni. Ha kena niat akad benda lain dah. Ada pun yang dikuat oleh Syekh Ramdi pula dalam kitab Nihayatul niha Muhad min Hasanah. Nihayatul Muhtaj itu syarah minhajut Hajjul Talibin Tidak diharapkan dalam keempat bentuk itu. Kecuali satu bentuk sahaja yang dikira haram. Hal lain itu boleh berlaku. Ialah apabila dimaksudkan mengangkat Quran sahaja saja Dan halal boleh dalam ketiga bentuk yang lainnya. Kita dah. Oh ni pun bahas kita ni ada dah kira lah. Jadi kalau kita ada bit atau bagai-bagai kita bit tu. Kita ada kita ada. Quran ada benda lain. Kita niat. Quran dah ada akad benda lain. Boleh. Ha, mengikut dia. Kita rasa hak ni lebih sesuai. Ha, paling kurang lah. Kalau kita nak pendapat lain. Boleh. Tapi nak no, yang bina dalam mazhab kita ni kita dengar lagi pendapat-pendapat lain dalam masyarakat kita, Syekh Ramli pun kata hak alih alihnya betul-betul niat nak akad Qur'an sahaja lah. Kalau nak capuh, nak akad Qur'an tak niat ke satu, ataupun nak akad Qur'an dengan benda lain, akad betul niat nak akad benda sahaja, tiba-tiba ada Qur'an, semua tu boleh berlaku. Kecuali nak betul-betul niat nak akad Qur'an sahaja, barulah dikira haram. Ha, nah. Itulah, dah gitu kira dah. Ha, bila kita tengah habis, bahawa kita nampak, kita main pening kejalan dah. Bermula halal menanggung akan orang yang menanggung musaf atas itlak kerana yang demikian itu tiada dibilangkan menanggung musaf. Maka ti -ti tiadalah berlaku padanya tafsil perincian tersebut pada menanggung membawa musaf serta mata benda benda, -benda lainlah. lain Inilah yang diiktimadkan oleh Syekh Khatib dalam Murni, Murni Muhtaj dan Syekh Ramli dalam Nihayat Mustah dan Syekh Ibn Qasim dalam Hasyiah Tufah. Tufah adapun yang diiktiram oleh Syekh Ibn Hajar dan Tuhfah dan Syarah Ibab maka bahawasanya menanggung akal orang yang menanggung mushaf itu seperti menanggung mushaf hmm. Serta mata benda pada segala tafsir yang telah tersebut itu bermula menyentuh mushaf serta mata benda-benda lainlah itu seperti hukum menanggung dia Sertanya, maka apabila menghantarkan seorang akan tangannya atas mushaf serta mata benda, -benda yang lain benda-benda lainlah maka kena setengah tangannya pada mushaf dan setengahnya pada benda-benda lain lah, mata benda lain, pada mata benda atau benda-benda lain, maka berlakulah atasnya segala tafsir. Secara ter, uh, perkara terpecil tersebut itu, inilah muktamad Syekh Ibn Hajar dan Tuhan. Adapun yang terima oleh Syekh Khotib Syarbini lah, dan Syekh Ibn Qasim, dan Syekh Bermawi, dan lainnya, maka bahasanya syarat halal menanggung Mus'haf, membawa Mus'haf, serta mata benda atau benda-benda yang lain dengan tafsirnya, dengan perinciannya, bahawa tiada tersentuh tangan, yang menanggung dia kepada Mus'haf, maka jika tersentuh tangannya, dengan dia haramlah menanggung dia. Sertanya, dengan tiada tafsir, maka diketahui daripada yang dimikirkan itu bahawasanya hukum menyentuh Mus'haf. Serta mata benda atau benda lain itu tiada seperti hukum menanggung dia. Sertanya, pada segala tafsir yang tersebut itu bersalahan bagi yang diiktimak oleh Syekh Ibn Hajar dan Tufan. Dan demikian lagi halal serta kerah makruh menyentuh dan menangguk Quran serta tafsirnya jika ada huruf tafsirnya itu terbanyak daripada huruf Quran sama ada berbeza Quran itu daripada tafsirnya atau tiada ada tiada, tiada berbeza dah Adapun jika ada huruf Quran itu terbanyak daripada huruf tafsirnya atau bersamaan keduanya maka iaitu haramlah menyentuh dia menyentuh dan menangguk dia yang bermula yang bilangan bilang bilangkan apa pada banyak dan sedikit huruf yang dirosamkan ditulis dah. Ja, jawab uh, jua bukan huruf yang dilafazkan. Dan yang dibilangkan pada rosam Quran. Itu iaitu rosam khat mushaf imam imam jua. Kerana rosam ni tulisannya, dia. keluar daripada khat tulisan mushaf imam uh, tertentu mengikut dia dan jika menyalahi ia bagi kaedah ilmu rosam sekalipun. Yang dibilang kepada rosam tafsirnya itu iaitu rosam. tulisan yang atas kaedah ilmu khat jua. Dan jika lo syak seorang pada keadaan tafsirnya itu adakah terbanyak hurufnya daripada huruf Quran atau bersamaan halal baginya menyentuh dan menangguh dia kerana kita yakin akan wujud manik penghalang iaitu bersamaan dan dari kerana itu inilah halal benda yang demikian ini pada tampalan perak dan kain sutra Uh, kembar uh, bendang yang di shot akan bersamaannya. Okay. Nah ya. Terbatas kat tu lah. Okay, jadi sekarang ni ya, menyentuh Quran ya. um, hal mengangkat orang yang mengangkat orang yang membawa Quran. Ya. Orang itu pergi Quran kita dukur dia lah. Ya. anak kita pergi Quran dia kita dukur anak kita pergi Quran. Quran ya. dalam bentuk ini tidak dinamakan membawa Quran ya, kata. Maka tidak berlaku dalam masalah ini perincian yang disebutkan di atas ialah masalah mengangkat Quran yang bersama-sama dengan mengangkat benda lain. Ini kata bukan bicebak tang Quran. Eh? Ataupun kita anak kita bawa Quran dalam beg dia. Dah. Muqaddai aku gapo nak dengar je Quran. Tiba kita pun dokok di atas jalan, kita dokok Jadi, adakah kita tang Quran? Eh? Dia kata dok dah. Bukan macam kita bawa beg dah. Kalau senang-senang, boleh berlaku. Tapi tahu lah perencian kita. Nah. Ini dikuat oleh Syekh Qatib al sharbini dalam kitab Al-Murni dan Syekh Rani dalam kitab Nihayah. Dan Syekh Ibn Qasim dalam ha, Hasyiah Tufah. Dia kata boleh berlaku lah kalau buat begini lah. Tapi dikuat oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitab Tufah dan Syarh mengangkat orang yang membawa Quran sama juga seperti mengangkat Quran yang bersama-sama. Dengan mengangkat benda lain menurut perincian yang terangkan di atas. Macam inilah lah serupa lah sebenarnya. Sebenarnya tanggung tu boleh berlaku lah. Apa? Bahawa tu boleh lah. Okay, menyentuh Quran yang bercampur dengan barang lain. Seperti hukum membawanya juga. Apabila seorang meletakkan tangannya ke atas Quran bersamaan dengan barang yang lain. Dan sebahagian tangannya kena Al-Quran dan sebahagian lagi kena ke atas barang-barang yang lain Tadi, maka berlakulah perincian yang diterangkan terdahulu. Inilah yang dikuatkan oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitab tufahnya. Jadi tak bolehlah dah. Tapi dikuatkan oleh Syekh Khatib Syarbini dan Syekh Ibn Qasim dan Syekh Marmawi bahawa disyaratkan halal membawa Al-Quran bersamaan dengan membawa barang yang lain sesuai dengan perincian yang terangkan di atas. Kalau tangannya tidak menyentuh Al-Quran, tapi kalau tangannya menyentuh Al-Quran, haramlah mengangkatnya tanpa adanya perincian. Maka diketahui dari terangkan itu bahawa hukum menyentuh Al-Quran bersama-sama dengan benda yang lain, seperti hukum mengangkat semua perinciannya. Berbeza dengan dikuatkan oleh Ibn Hajar dan Kitab Tufa. <coughs> Okey, lepas tu nak. Jemikah juga boleh, tetapi makroh. Hmm. Boleh tapi makruh menyentuh dari dan dan mengangkat Al-Quran dan tafsirnya jika huruf tafsirnya lebih banyak dari huruf Al-Quran, boleh tapi makruh dia kata, Kalau tafsir itu banyak tulis tafsir daripada huruf Al-Quran baik Al-Quran berpisah, Dan tafsirnya dari pas tafsirnya kadang-kadang berpisah kadang-kadang duduk tulis bawah saja dek atau tidak terpisah na kalau banyak tulis yang lain tafsirnya berbanding tulis Al-Quran tu maka dikira boleh lah. Tapi dia kata makruh. Kalau huruf Al-Quran lebih banyak dari huruf tafsirnya atau jumlahnya sama banyak, maka haram menyentuh dan membawanya. Jadi masukkan dengan banyak dan sedikit huruf yang tertulis bukan jumlah huruf yang dilafazkan. Pula dah. Nah. Dan yang dianggap tulisan Al-Quran itu ialah tulisan Al-Quran Mus'haf Usmani lah. Al-Imam tulis Mus'haf Imam lah. Kerana Al-Quran ini yang diperintahkan kita mengikutinya lah. Al-Imam ataupun Al-Um lah. Ya ada mesah ni ya sebelum Ada perbincangan ulama lah. Betul ke? Usman zaman Usman baru kupu kor air dah. Ah ha, dah. Adakah sebenarnya ada dah. Bukan zaman Abu Bakar lagi dah. Abu Bakar tu kupu dah. Usman kupu pula punya Sebenarnya bukannya kupu baru cari masuk Usman. Ataupun masa Abu Bakar sebenarnya ada doh dah Ada doh, masraf al -um, al -imam dah masraf al-um ataupun al-imam dah. <coughs> Sekalipun dalam penulisannya dah. Ha, jadi ia menyalahi kaedah tulisan biasa dan yang dianggap tulisan tafsir ialah tulisan berdasarkan kaedah ilmu tulisan khat. Ha, nah, ia ada beza lah antara tulisan al Quran eh. dengan tulisan lain tu beza. Kalau beza tu kita boleh tahu ni nak lah, tafsir hak ni khat Quran yang sebenarnya. Eh. <coughs> Dan jika seorang ragu tentang keadaan tafsir itu apakah terbanyak hurufnya dari huruf Al-Quran atau sama banyak, halalah menyentuhnya dan memegangnya. Kerana tidak yakin atau adanya larangan ialah keduanya sama dah. Dia kata boleh setuh. So, Seolah-olah asalnya, asalnya boleh setuh dah. Bukan asalnya hara, asalnya boleh setuh. Dia jadi hara tu kalau banyak ayat Quran. Kalau tidak kita kitab ke buku ke apa ni boleh setuh belakang. Sebab itu dia kata kalau tak tahu mana lebih banyak, kita ambil. Dia kata boleh, boleh setuh kerana halal benda yang demikian itu dalam menambal dengan tambalan perak dari kain sutra benang yang diragukan sama jumlah dan sutra dari benangnya. <coughs> Jadi, kalau kain itu tak tahu mana banyak sutra ke, mana kain delai banyak. Jadi, dia kata asalnya boleh. Dia kata dah, Allah Alam lah. Begitu tambah tambahkan perak dah. Uh, tambalan perok ya. Perok kalau puyuk ke ni tak boleh guna perok dah. Perok dengan mas tidak boleh jadi perhiasan ataupun uh, buat makan minum pinggan makuk itu tak boleh. Dia buat tanpa dah. Tanpa-tanpa ni. Eh. Ya kata sikit lah lebih kurang je dah. Uh, kalau kita tahu bahagian, banyak sembanyak pun kita anggap lebih sikit lah. Sebab asal-asal ni puyuk asal tu bukan perok. Cuma nampak saja dah. Menurut sebagian fukuhak. <tuh> Dan ber, uh, berlaku setengah fukahat Pada kain setera kembar benang yang disyak Akan bersamaan itu atas haramnya Maka atas qiyas yang dimikirkan itu Bahawa haramlah pula menyentuh Benang ke Quran yang disyak Pada keadaan tafsenya itu Bersamaan dengan dia ha, Ada lagi Ulama' lain kata kat lain pula Tadi ulama' lain kata gitu Ha, Dia kata Menurut sebahagian kefahat berlaku pada kain yang bercampur dengan benda yang diragukan jumlahnya sama haram memakainya. Maka dikiaskan dengan masalah ini tentang haram menyentuh dan membawa Quran. Ia diragukan tentang jumlah uh, huruf tafsirnya. Ya. Maka pekah sama dengan jumlah huruf Quran. Eh. Jadi kalau kita ragu orang ini pendapat ini bercangguh. Sekata-kata boleh canggung. Kalau tak yakin betul-betul banyak uh, tafsir daripada Quran, kena anggap banyak Quran. Eh. kata asalnya ialah haram menyentuh. Bukannya asalnya boleh sentuhnya. Jadi mengikut pendapat ni terbalik. Setero ke Quran ke? Tak boleh pakai kalau setero lelaki begitu juga tak uh, Quran ni tak boleh sentuh. kecuali ada semaya. Uh, bagi yang wasbah tafsir dia lebih banyak ke? Uh, Quran hak sangat lebih banyak kena ambil hak kata haram. Ni pendapat ulama lain pula Ada pun yang dibilangkan pada banyak tafsir dan tiadanya ti ti, ti, ti pada menyentuh dia iaitu tempat yang disentuh jua tiada jumlah perhimpunan Quran dan tafsirnya dan jika ada tempat yang disentuh itu terbanyak tafsir daripada Quran halallah menyentuh dia dan jika tiada terbanyak ia daripadanya haramlah menyentuh dia dan jika ada perhimpunan tafsir itu terbanyak daripada perhimpunan Quran sekalipun dan dibilangkan pada banyak tafsir dan tiadanya me pada menanggung dia iaitu perhimpunan Quran dan perhimpunan tafsir juga yakni jika ada perhimpunan tafsir itu terbanyak daripada perhimpunan Quran. Halal lah menangguh dia. Dan jika tiada tak seperti yang demikian itu, haram lah menangguh dia. Inilah yang ditimak kepada Syekh Ramli dalam nihayah kerana mengikut bagi waliknya ayah dia dah. Jadi, uh, dah. Dan, itu, dan yang dia dia dianggap ter, dianggap banyak tafsir dan sedikitnya kalau dalam hukum menyentuhnya bukan pada kumpulan Quran dan tafsirnya. Jadi jika itu itu terbanyak tafsir dari Quran halallah menyentuhnya. Jadi, jika tafsirnya sedikit dari Quran haramlah menyentuhnya. Dan sekalipun kumpulan tafsir itu terbanyak dari kumpulan Al-Quran. Nah, pula dah. Ikut helaya, ada helaya itu banyak Quran, ada helaya itu banyak tafsir. Jadi hak helaya banyak. Hak banyak Quran tu tak boleh setuh. Daya Quran tu uh, banyak uh, Quran, Quran banyak tafsir boleh setuh. Ini punya lagi belit lagi payah dah. Nak pilih salah satu lebab apa jadi gitu dah. Daya dianggap uh, anggap dia anggap banyak dan sedikit tafsir dalam membawanya. Ialah kumpulan Quran dan kumpulan tafsirnya. Yang ini jika kumpulan tafsir itu terbanyak dari kumpulan Al-Quran. Halal membawanya jika tidak seperti itu haramlah membawanya. Kumpulan tafsir ni maksudnya kitab je. Semua kitab je dah. Mana banyak tafsir ke dengan Al-Quran uh, Al Asar. <coughs> Inilah dikuatkan oleh Syih Ramli dalam nihayah sesuai dengan fatwa ayahnya. Nah, ini pendapat Syih Ramli. Uh, kenapa ikut ikut pendapat ayah dia lah. Ayah dia betul guru, dia betul guru lah. Kata Syih Khatib Syarbini yang, yang ini dalam bunyi muhtaj lah. Bermula zahir kalam ashab. Nah, Sekiranya adalah perhimpunan tafsir itu terbanyak daripada perhimpunan Quran. Halal menyentuh dia atas itlak Iaitu sama ada tempat yang disentuh itu terbanyak Tafsir daripada Quran atau bersamaan Atau kurang hingga jika ada dalam yang selembar daripada tafsir itu Banyak Quran daripada tafsirnya halal menyentuh dia Dan jika ada yang disentuh itu ayat Quran yang berbeza Ia daripada tafsirnya sekalipun kerana bahawasanya ia tiada dinamai mushaf Inilah yang diiktimak oleh Syekh Ibn Hajar dalam syarah Irsyad ya. Jadi dia kata dah, Syekh pula berkata dalam kitabnya Murni dapat dipahami dari pendapat sahabat-sahabat kami kalau jumlah tafsir terbanyak. Dan, dan jumlah daripada jumlah Quran, maksudnya sekitar so lah, tafsir, sisa so kita tafsir tu. Banyak tu tafsir berbanding jumlah Quran, halal menyentuhnya secara umum. Yang ini baik satu itu terbanyak tafsirnya dari Al-Quran. Ha atau jumlahnya sama atau kurang sehingga kalau ada lembar selembar daripada yang tafsir itu Al-Quran yang lebih banyak dari tafsirnya halalah menyentuhnya sekalipun sesuatu itu ayat Quran yang berbeza dari tafsirnya kalau bukan lagi nama ke Quran inilah dikuat oleh Syekh Ibn Hajar dalam kitab Syarah Irsyad ke okay, pendapat ni pula yang kata kalau ayat uh, dia panggil tafsir Quran bukan panggil Quran itu nak hak tak boleh tahu satu ni mengikut Ibn Hajar ni dia kata ialah Khatib eh, Khatik Syarbin ni kata Ha, begitu juga Ibn Hajar dan Syarif Irsyad tu kata. Bukan setuh Qur'an. Eh, setuh musaf kurut. Kita nak panggil musaf Qur'an Aguan pasal banyak tafsir. Eh. Dia banyak tafsir. Walaupun ada dalam tafsir, kita tafsir tu. Kur, eh, lembara yang banyak yang Qur'an. Eh, atau penuh yang Qur'an. Eh, Ada lembara penuh tafsir. Ada. Tapi disebabkan semua tu tak panggil musaf Qur'an. Eh, panggil tafsir Qur'an. Eh. Bagi, jadi, dia setuh lah. Hmm, tak ada timbul lagi itu ada uh, lembaran atau muka surat penuh ayat Quran ada hak Quran ada. Jadi awak men mak mening awak ya, sikit pala dah. Ya. Jadi dia panggil mushaf Quran, kita tak leh satu. Dia panggil tu bukan mushaf Quran, dia panggil tafsir Quran dan banyak sungguh. Tafsir daripada mushaf di segi jumlah semua sekali. Maka dia tidak lagi dia panggil uh, mushaf Quran, dia panggil tafsir Quran lah. Nam buku lah, buku lain. Dia tak panggil buku Quran dah. Eh, panggil buku lain nih. Apabila dipanggil buku lain kehormatan jika tidak sehebat kehormatan uh, kehormatan Quran maka boleh dah satu dah. <tuh> Okey dan ha halal membalik uh, warak uh, muka surat mushaf lah maksudnya muka halalnya Quran tu dengan kayu jika tiada uh, ada bercerai ia daripada perhubungannya kerana tiada dinamai menanggung bersalahan jika bercerai warak kertas itu atas kamu kayu maka iaitu haram dengan ittifak dengan sepakat dan demikian lagi halal menyentuh dan menanggung dinar atau dirham yang terus tersurat atasnya Quran dan demikian lagi segala kitab fiqah yang tersurat dalamnya berapa ayat Quran dan kain dan jidar din dinah dan makanan yang tersurat atasnya ayat Quran kerana bahawasanya tiada dikosak di niat ketujuannya pada mensab mensabatkan Quran dalam yang tersebut akan dirosah. Maka tiada berlaku atasnya segala hukum Quran jadi kerana inilah harus merentahkan meruntuhkan jidar dan memakan makanan yang tersurat atasnya keduanya ayat Quran nah, tidak tidak menghina Quran lah. dan harus menghapuskan dengan air akan barang yang tersurat atasnya suatu daripada Quran dan harus minum air tetapi tiada harus men menerlan kertas yang tersurat atasnya Quran lah. kertas tadi terlalu pula atas suatu daripada nama Allah kerana lazim daripadanya menajiskan dia dengan barang yang dalam perut Persalahan dengan memakan makanan yang tersurat atasnya Quran kerana rupa suratannya hilang ia sebelum sampai ia ke dalam perut. Dah haram menyurat Quran atau sesuatu daripada nama Allah Ta'ala dengan najis dan haram atas orang yang ada baginya tuharah menyentuh mushaf dengan anggota yang kena najis. Yang tiada dimaafkan daripadanya jika disentuhkannya. Ha, tempat yang kena najis bersalahan jika disentuhkan tempat yang tiada kena najis atau tempat yang kena najis yang dimaafkan maka tiada lah haram dan seperti Quran pada yang dimikir itu. Ismul Mu'azzam. Ha, nama yang aku dah. Okay, lepas tu. Dia kata dah. Dan boleh membalik lembaran Quran dengan menggunakan kayu jika lembaran itu tidak terpisah dari kumpulannya. Dah. Kita guna kayu nak balik halaya Quran lah. Kalau tak ada asmanya. Kerana bukan dah dinamakan membawanya. Gini. Berbeza jika lemparan tadi bercerai-berai. Eh, bercerai kerana disentuh dengan kayu dah. Cabut dah. Maka haralah menyentuhnya. Demikianlah pendapat disepakati oleh para ulama. <coughs> demikianlah juga halal menyentuh dan membawa mata dinar. Mata wan dinar dah. Duit lah. Duit ketah ke duit. Mata wan dah. Atau dirham yang terlukis di atasnya ayat Quran. Bukan semua ayat Quran ada ayat Quran. Dan juga semua kitab-kitab fiqh yang dalamnya tertulis berapa ayat Quran. Demikian juga kalau ayat Quran ditulis di atas pakaian, dinding dan makanan kerana menulisnya tidaklah dimasukkan. Dijadikan pelajaran tidaklah berlaku atasnya hukum Al-Quran. Kalau <tuh> hmm. kita tulis hati buku kita mengaji, ya macam tulis Al-Quran. So, niat kita macam Al-Quran lah. Kita buat hujuh ya untuk pelajar Tapi kalau untuk tulis perhiasan di dinding ke pakaian ke atau buat di makanan dah. Nah, dah. Ataupun orang setengah ribu buat guna apa? Zakfaron tulis. Nah, air Quran di pinggir lepas tu basuh air tu, air tu yak minum dah. Ya. Semua tu boleh hal lain dah. Ya. Berdasarkan inilah diperbolehkan meruntuhkan dinding dan memakan makanan yang padanya ditulis ayat Quran. dah... Ya. Dan boleh menghapuskan tulisan Quran yang ada pada suatu benda dengan air. Boleh meminum airnya tapi tidak boleh menelan kertas yang tertulis di atasnya Al-Quran atau tertulis nama Allah. Kerana apabila masuk ke dalam perut menjadi bernajis pula dah. <coughs> Kalau tulis eh, hak boleh ah uh, pehila tu dia dah. <coughs> kita tulis dah. Nah itulah hak boleh makan dah dakwah dia boleh makan. Lepas tu kita buat bu adalah cara perubatan ni dah. Ada khilaf ada terima ada tak terima dah. Jiwa air atas pinggan tu lepas tu kita pun ambil air dia buat minum. Um, tu tak apa dia. Tapi kalau ketah betul. Kita tulis ayat Quran atas ketah. Lepas tu kita pun. Kenyek-kenyek oh, atau buat cari tu. Kelegok gitu. Tak boleh. Pasal dia akan capur dengan najis. Dari perut kita ni jadi najis kan. Ya? Berbeza dengan memakan makanan tertulis di atas ayat Quran. Kerana bentuk, bentuk tulisan akan hilang ketika sampai ke perut. Ya. Kita tulis ni bukan dari perut. Lalu ah. Ila, ila dah. Kita tulis ketah ni nak. No. Tepuk kita jiru. Itu pemakanan tu. Uh, buat takik macam tu tulis ayat Quran kita pun makan dah makan tu ya akan hilang dah tulis tu tak ada siapa perut dah mulut hacu dah nah jadi benda tu tak haram nah dah haram melis al-Quran atau nama Allah dengan najis nah, dah haram bagi orang yang sudah berwuduk menyentuh Quran dengan anggota tubuhnya yang bernajis yang tidak dimaafkan dan jika disentuhnya dengan anggota yang kena najis <coughs> Jadi, banyak ilmu sihir ni, dia menghina quran Ilmu sihir ni, selagi dahulu. Dia guna rajah ni. Rajah dia tu, dia guna sebahagian Al-Qur'an, terpotong-potong. Nah, sebenarnya dia menghina quran tu ni. Kadang-kadang dia tulis dengan darah ni. Untuk ilmu sihir ni, tulis quran dengan ilmu darah. Jadi, dia oleh syaitan iblis, jadi dia boleh ilmu sihir dah. Dia benda tu menghina ke quran dah. Ada pelik-pelik, hak sihir pelik-pelik lagi, dia quran dah. Untuk tanah gabur nah. Uh, supaya dapat ilmu keba, ilmu hebat syihir ni, dia kena menghina ke-Kur'an eh, lebih-lebih lagi. Baru dia boleh ilmu yang hebat, ilmu syihir dia. Sehinggalah uh, dia jadi tak Wali dah lah. Ha, lepas tu dia Tok Wali. Masalah dia orang panggil Tok Wali. Dan jika dia sentuhnya dengan anggota yang kenal Jadi, uh, ataupun dia sentuh Kur'an tu dengan anggota yang kenal Najib, tangannya yang kenal Najib. Jangan mohon pergi ikut ikhar lah. ya. Ha, jadi saya tidak dimaafkanlah jika disentuh dengan anggota yang kena najis tu harilah. Jadi begitu juga setengah tasawuf itu kalau cerita al-Hallaj ni kalau Al Hallaj ni kena hukum bunuh. Cerita tak tahu mana nak cerita apa-apa batin ni nah ya. tasawuf batin ni kata al-Hallaj ni kena sembelih oleh pemerintah tubik darah dia la ilaha illallah. Dia kata itu keramat. Itu bukan keramat tu menghina Quran. Dah lah jatuh darah jatuh tanah. Eh, tu tu tulis tanah tu satu sini eh boleh dah. Lepas tu guru darah pula darah najis eh. Ha, oh, tak boleh eh. benda tu macam-macam dah. Ha, oh, jadi buat perkara di tu dah. Jadi benda tu tidak betul dah buat apa perlu tulis la ilaha illallah. Kononnya la ilaha illallah ni. Dia bukan hujah ni gitu dah. <gitu> Cerita-cerita gitu tidak boleh jadi hujah ni, Kagak dah. Kagur, dah. Okey berbeza jika disentuhnya tempat yang tidak kena najis atau tempat yang kena najis yang dimaafkan maka tidaklah haram dan demikianlah hukumnya tuh nama Allah dengan najis haram juga kalau tak, tak tak, kena tak kena najis tak haram gitulah. dan demikian lagi haram mem memijak atau melangkah sesuatu yang tersurat atasnya Quran atau ismunya mu'azzam. Al-Quran ke buku-buku ada Al-Quran ke? Demikian lagi haram menghantarkan uh, umpama dinar atau dirham pada kertas yang terserah atasnya Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Yeah. Demikian juga haram menginjak dan melangkai suatu tertulis ayat Quran atau nama Allah. Uh, haram menaruh dinar atau dirham pada kertas yang tertulis di atasnya Bismillahirrahmanirrahim. Okey, haram membuat suatu tertulis ayat Quran untuk memperkeras kulit kitab atau pembuku suatu dah. Ha, jadi surat khabar tak apalah, tapi kalau surat khabar tu ada ayat Quran tak boleh lah. Jadi benda tulis ayat buku kitab ke apa ada ayat Quran kita tak boleh buat buku makanan ke apa tak bolehlah. Ataupun buku kitab lain dah. Eh? Ha, tak boleh. Okay, setakat itu sajalah perbincangan kita. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa hamdika, subhanakallahumma wa hamdika, subhanakallahumma anta wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.